kita nak test apa? Jam ni. Tapi kita tak exercise, kita malas. So kita nak pusing mana? Ikea. Ora dan salam sejahtera semua. So hari tu kita dah buat satu video tentang Ticwatch Pro 3 Ultra GPS. So hari ni kita nak tengok juga satu lagi smartwatch yang saya nak beri pada wife saya yang sangat affordable dan boleh dijadikan sebagai health partner korang, iaitu Ticwatch GTH. Okay, so untuk video ini saya akan unbox smartwatch ni dan kemudian kita akan tengok apakah ciri-ciri yang best pada smartwatch ni. Dan kemudian kita akan buat test untuk tengok keupayaan dan function yang ada pada jam ni. So, kalau kata korang suka dengan video kali ini, jangan malu, jangan segan. Sama juga, tekan button subscribe dan like. Sokongan anda, support korang amat membantu kepada perkembangan channel kami. Baik guys, kenapa saya kata Ticwatch GTH ni dikatakan sebagai health partner korang? Sebab Ticwatch GTH didatangkan dengan sensor-sensor yang korang takkan jumpa dalam smartwatch lain yang pada range harga yang macam ni. Harga dia sangat murah. So, dia ada sensor suhu badan. Boleh check temperature. Ada blood oxygen or SpO2 lah sensor dia. Heart rate sensor. Sensor pernafasan. Dan juga sensor macam biasa untuk kualiti tidur korang. Turut ada juga advanced fitness tracking dengan skrin resolusi tinggi 1.55 inch lah kan. Dan bateri dia boleh tahan sehingga 10 hari. So guys, inilah dia kotak Ticwatch GTH. Kecil je, tak besar. Macam mana? Macam biasa je, di bahagian belakang kotak ada detail ciri-ciri pada Ticwatch GTH ni. So, jom kita tengok pada rupa fizikal jam ni. Okay, so kita nak buka tengok. Sama juga macam itu. Dia slide ke tepi ni. Dia kita take out. Oh, nice. Saya suka sangat tau. Sebab kalau watch yang dibuat macam ni, nampak macam jam mahal. Macam korang beli brand-brand yang terkemuka. Tapi Ticwatch memang famous lah. Cakap sama lu memang famous lah. Peminat smartwatch semua tahu pasal Ticwatch ni. So, jangan risau. So, ada user manual juga kat sini. Tapi macam biasa, korang tahu saya gardener. Sangat jarang sangat baca user manual. Tapi anda digalakkan baca user manual tu. So, ini dia adalah magnetic charging cable. Bentuk petak dengan aluminium bezel. Aluminium ni tau. Memang nampak sangat kemas. Dari segi ketebalan dia agak biasa dengan range harga yang murah macam ni. Korang tak boleh expect dia sangat-sangat nipis. Okay? Dan yang ni best. Kalau korang tengok sini, korang boleh nampak yang strap dia di bahagian belakang ni dia boleh tukar tau. Strap dia memang boleh tukar. Dan tak silap saya dia menggunakan 20mm strap. So memang banyak sangat choice dalam universal strap. Kalau korang nak jimat lah kan boleh beli. So korang boleh beli je kat mana-mana online shopping platform. So di bahagian belakang ni juga ada semua sensor dia. Dan yang macam metal plate ni. Kalau korang nampak kat belakang ni ada metal plate tau. Okay, ini adalah sensor suhu. Charging cable dia pula magnetic. Macam tengok ni. Pak. So, dia samalah macam band yang sebelum ni saya pernah unbox ni. Korang boleh check out video tu dalam channel saya ni. So, Ticwatch GTH ni didatangkan dengan 260 mAh bateri. Jadi, boleh tahan dengan penggunaan sehingga 10 hari, dia claim. Dan tak lupa juga, dia IP68 waterproof rating untuk korang yang nak guna bersukan. So, tak ada masalah nak guna waktu hujan, tapi jangan turun menyelam. Okay. Tengok strap dia memang lembut. Okay. So, dia 5 ATM waterproof macam biasalah, normal saja. Dia ada juga customize. Korang boleh customize sendiri watch face dia. Tapi dia ada juga dah buat watch face yang ada dalam Mobile app tu. Korang boleh pilih je banyak dalam tu. Workout mode pula ada 14. Tapi kalau banyak-banyak sangat pun sampai setengah tu sampai 60, korang tak guna pun. Last yang guna main yang tu saja. Tak adanya korang nak ambil pergi mendayung perahu ke apa ke. Benda tu jarang. Ataupun
memang tak ramai yang buat. Okay. Dia ada juga tick motion ataupun motion recognition. So, dia boleh auto detect korang workout. Korang tak payah manual pilih. Tapi selalunya saya on manual sajalah. So, korang tak payah manual pilih. Okay, saya nak berlari. Tapi kalau dia detect je kata motion korang tengah berlari dengan heart rate korang tinggi, automatic dia akan terus start function mode exercise tu. Okay. And then dia ada respiratory rate detection. So, dia akan check pernafasan korang tu. Rate pernafasan korang tu macam mana. Dia akan bagi tahu korang sihat ke tak, fizikal dan juga mental. Dia sleep tracking 24/7, sepenuh hari heart rate tracking, dan juga 24/7 skin temperature. Dia kata skin sebenarnya suhu badan kamu lah. Okay. Dekat bahagian sini dia check suhu badan. Tapi pada ketika saya test ni, saya tak ada demam apa-apa. So, saya tak boleh nak cakap macam lebih-lebih pun. And then juga dia akan check juga stress level detection menggunakan HRV. Dia ada calculation yang memang Ticwatch ni ada sendiri. Jadi guys, kalau berbanding dengan smartband yang lain ataupun smartwatch yang lebih kurang macam ni juga bentuk dia dengan range harga macam ni, cuma boleh pakai tali yang memang spesifik untuk jam tu. Okay, tapi kalau untuk yang ni, dia 20mm, korang boleh tukar, contoh dia ambil pada jam mana. Yang ni ke mana-mana jam yang lain yang menggunakan strap yang sama lah. Banyak jam yang menggunakan strap yang sama macam tu. Dan juga yang ni untuk range harga ni, boleh kata dia je the only one, Ticwatch ni the only one yang ada temperature. Korang boleh check suhu badan. Kalau tidak the only yang ada pun just brand biasa-biasa yang orang tak kenal, yang kita ragu-ragu dengan dia punya accuracy. Tapi yang ni brand Ticwatch kot. Siapa tak tahu kan? And then apa lagi yang saya suka? Okay, sebab bentuk curve display dia. Curve display dia sangat cantik. So, dan juga function dia sebab tu dia kata dia adalah health partner. Kalau tak di bahagian tangan ni, korang akan tengok, wush, menarik ni. Okay, so body dia hitam, korang boleh cari casing ke screen protector ke apa ke, tapi dia dah, screen dia memang cantik dah, dan jangan risau, setakat penggunaan harian, cala apa semua tu, dia takkan terlekat kat skrin ni. So, sekarang kita nak set up dia. Okay, korang tengok. Okay, jom kita set up. Mula-mula kita buka dulu yang atas ni. Tak tepi. Okay, so kita kena ada install Ticwatch dulu. Okay, so sama je macam Ticwatch yang lain. Korang just perlu install Void app. Okay, selepas sudah, korang tekan add device. GTH, allow. So, untuk GTH, korang kena scan QR code dia. So, ini QR code dia. Bawah ni QR code untuk download Void app. So, QR code yang ni korang scan sahaja. Okay, kemudian terus setup. Dia kata kat sini, the whole process dalam 10 saat saja. Kejap je sebenarnya. Dah, settle. Okay, so ini app dia. Alright, kat sini ada apa? Activity, exercise, apa semua. Dekat sini juga ada watch face center. Watch face yang korang boleh beli dan juga korang boleh download secara percuma. Ada yang percuma juga guys. So, dekat sini korang tak dulu have information korang. Okay, dah sudah. Tapi malangnya saya ada 9% saja. Sebab tadi saya turn on di awal dia tadi. So, kat sini ada smart mode. Smart mode ni, semua ni boleh on. Dan juga smart alarm. Korang boleh set alarm juga dekat sini. Smart reminder, macam biasa reminder korang boleh set. Notification, vibration alert, app reminder. Sedentary reminder ni maksud dia macam korang duduk dan diam tu lama sangat. Dia akan warning korang. Suruh bergerak sikit. More features. Okay, kat sini ada Find Watch, Screen Light Duration. Kita tambahkan sikit. 24-hour clock. Bagus. System language, temperature unit. Celsius lah. Kita kat Malaysia ni. So, sebab dia tak ada GPS, so dia akan guna GPS phone kalau kata korang lari-lari dan pergi ke mana-mana. Okay, korang boleh lihat jam ni. Sekarang saya dah pakai jam ni. Tengok, dia agak nipis. So memang cantik untuk tangan. Laki dan juga perempuan. Tak ada masalah. Okay. Jom kita nak tengok detail yang ada dalam ni. Function dia. Okay, so kita tekan menu ni. So kat atas, bahagian atas ni kita ada notification. Tapi tak ada lagi.
tick exercise, macam saya kata tadi, ada lebih kurang 14 exercise yang ada kat sini. Tapi jarang korang guna semua. Tick health, korang boleh tengok tick pulse, breathing, oxygen, temperature, tick breathe, semua ni adalah measurement dia. Tick sleep, kita tak tidur lagi, stopwatch, weather, music control dan juga setting. Untuk setting adjust brightness, saya suka ambil yang paling cerah. Tapi nombor 4 cukup lah. About, itu sahaja. Dia punya font dia memang tak menarik sangat lah. Macam usually font dia memang agak menyedihkan lah. Tapi tak apalah benda ni. As long as function dia semua ada. So basically daripada atas kita ada main orang kata macam status bar dia lah. Kemudian kalau kita slide kanan, ni adalah tick health, sleep data, exercise, skin temperature, oxygen apa semua ni yang dah di test. Blood pressure, heart rate, weather dan patah balik. Patah balik, kita boleh macam ni. Okay, bahagian bawah pula adalah notification. Kita nak test jam ni. Tapi kita tak exercise, kita malas. So kita nak pusing mana? Ikea. So kita dah set dah kat sini. Kalau tengok, kita set walking. Walking tu kita nak jalan-jalan kat sini. Jom. Okay guys, so kita dah balik dah daripada Ikea tu. Dan kalau kau tengok sini, kita sampai je rumah, tiba-tiba dah datang dah jam, tali jam. Okay, apa yang kita guna, tali jam yang kita guna sekarang ni adalah 20mm tapi yang universal punya. So, kat sini saya nak cakap, jam ni korang boleh beli je mana-mana universal punya tali. Dan so kau tak perlu habiskan wang yang banyak untuk beli tali yang spesifik untuk jam tu sendiri. Macam ni kalau universal ni kadang-kadang ada yang harga RM4, ada yang harga RM10. Ini dia lembut sikit. Dia sangat lembut. Dia rose gold kat sini dan colour light pink. So dia sangat cantik, korang nampak kan? Okay. Next kita nak tunjuk macam mana tadi tu. Okay, kita tunjuk. Okay, so exercise yang kita buat, kita shopping di Ikea tu dan berjalan sebanyak 1 km. Duration dia kita pusing selama 41 minit sahaja. Kita tak pusing lama. Saya pergi laju sebab nak elak wife minta macam-macam kan. Anyway, so itulah dia detail yang ada apabila korang buat walking exercise. So guys, itulah saja. Saya harap video ini membantu korang dan korang agak orang kata happy, seronok dan boleh terimalah penerangan saya. So kalau ada kesilapan kat mana-mana dan juga kalau kata korang rasa ada apa-apa yang saya buat cakap silap tak cukup ke apa ke nak tanya, tekan je kat bawah tu, tulis saja dekat ruangan komen. Dan kalau korang nak beli, saya juga letak link official dekat bawah tu. So korang boleh beli kat situ. Make sure bila beli yang official ni kat bawah tu, memang selamatlah pembelian korang tu. So guys, apa lagi? Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Bye-bye.